Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Wow, banyak sekali mainan di sini, kawan. Mari kita kumpulkan ke dalam truk-truk itu, kawan. Wow. Wadidaw, lihat. Wow, ini ada Ultraman dan Power Ranger. Mari kita kumpulkan di sini, kawan. Wow, mantap. Lihat. Power Ranger pink. Keren. Taruh sini, kawan. Wow. Lihat lagi. Wow, Power Ranger warna merah. Keren. Taruh sini, kawan. Betul. Lihat. Wow, Power Ultraman warna biru, kawan. Mantap. Taruh sini, kawan. Wadidaw. Wow, lihat. Ultraman warna merah. Keren sekali. Mantul. Taruh sini. Wow. Ultraman warna biru. Mantap, kawan. Wah, lihat. Lihat. Ultraman warna biru. Keren sekali. Taruh sini. Wadidaw. Lihat. Apa nih, kawan? Power Ranger warna kuning. Keren. Taruh sini, kawan. Wow. Power Ranger warna hijau. Keren. Lihat. Apa nih, kawan? Wah, tayo warna hijau. Keren sekali dong. Taruh sini. Wow, tayo warna merah. Keren. Taruh sini, kawan. Wah, tayo warna kuning. Keren. Taruh sini, kawan. Lihat. Tayo warna biru. Mantul. Keren-keren, kawan. Wadidaw. Mantap, kawan. Wow, banyak sekali, kawan. Wah, lihat. Wadidaw. Sepeda motor warna hijau, merah, dan biru. Keren. Taruh sini. Lihat. Wow, mantap nih, kawan. Keren. Taruh sini, kawan. Wow, lihat. Mobil kuning. Keren sekali. Taruh sini, kawan. Lihat nih, kawan. Wadidaw. Wow, keren. Taruh sini. Wadidaw. Sekali, kawan, nih. Wow, keren-keren, kawan. Wow. Mari kita tutup. Ini apa ini? Wow, keren. Mari kita jalan-jalan. Kita lihat dulu, kawan. Mari kita review. Lihat. Ini tayo warna hijau, merah, kuning, biru. Ini Ultraman dan Power Ranger warna-warni. Keren sekali. Wah, lihat. Ada binatang-binatang, kawan. Wow, keren. Ada kuda, ada soang, ada bebek kuning banyak. Ada kambing dengan tali kemanjang, ada angsa. Wow, keren sekali. Lihat. Ada pesawat. Keren. Wadidaw, lihat, kawan. Ada dino. Wow, keren-keren, kawan. Mari kita mundur. Let's go, mari kita mundur. Mantap. Keren, kawan. Mantap. Keren-keren. Semuanya keren-keren. Mari kita lihat dulu, kawan. Wow, ada angsa. Keren sekali. Wow, ada kuda. Keren. Angsa. Wow, mantul. Ada badak, kawan. Yang asli ada badaknya. Top. Wow, kita ayo. Kuning, biru, merah, hijau. Keren-keren, kawan. Wow, mantul. Eh, lihat. Apa itu, kawan? Wow, apa nih, man? Ini dino. Dino gak urus, kawan. Taruh sini, kawan. Wow. Tetap.
Sampai jumpa.